Duh, jauh, ini mampu takut banget. Bi, hati sekejap ni. Oh. Untuk ulang lagi, ben gue nabi. Batu gue. Siman kata ujian sih. Kuri tak ujian mana sih, sob? Kuri sini ujian tu sob, kuri tak ujian mana sih? Tapi mana saya kena. Oh, lu sih kuri tak bangkit. Ada di sini macam apa? Hati asli setting bar nama ni. Sebra. Nami. Tiga. Healing position. Stop. Healing position. Healing. Rolling. Hatu. Lasak tu punya se. Hatto. Ah.
No!